Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Pagi-pagi dah bebel guys. This is the person that I love the most. Introducing to you guys, Eddie. Masa tak pernah je kan. So guys, today kita orang nak pergi jalan-jalan jauh sikit. Tapi tak bagi-bagi tahu, tunggu saja. Okay lah guys, bye. Sekolah ni ada apa tu? Hari sukan ke? Tak pasti. Ada tukar aku dah. Aku. Apa benda ni sah? Ya, gam tu lah yang cakap dengan you tu. You, tak nak percaya. You spray pakai. Ni baru buka. Ha, nampak tu. Ha, the coach. Jurulatih. Okay, kita ada coach. Kita punya image dah sampai. Lagi dalam beberapa jam kita akan sampai ke destinasi kita yang kita tuju. Nak cakap yang kat Oles tu. Lagi 200 meter. 200 meter kita sampai ke hati Eti. Lah. Yeah. I'm so happy. Walaupun ada kisah sedih tapi tak boleh bagi tahu rahsia. Dekat Bangi sebab nak makan nasi kandar Apollo. Macam Apollo macam tu eh. Ha bodoh macam tu eh. Kelah kau ni. Kita kena tunggu dia buka dulu sebab kita orang terlalu awal. Sekarang baru pukul 9.43. Dia buka masa pukul 10. Siapa kita yang suruh buat laju tu? Yelah kena buat laju sebab kita nak manage time kan. Sebab korang tahu tak manage time ni sangat. Tak nak percaya tu. Manage time ni, time management ni sangatlah penting. Tak nak dengar. Jadi kenapa? Cita. So kita kena tunggu sekarang. Semua kena tak buka lagi sebab belum pukul 10. Nisab aku je akan go. Kita tunggu je lah eh. Kita tengok movie dulu nak. Jom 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 kita tengok dulu. Jom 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 jom. Kita tengok ni. Thank you.
Apa perasaan? Tepilah. Kita orang dah sampai cafe flaon dekat Pasar Sedi ni. Kelakar Zaini pula. Kelakar lady ni. Dia nak ambil gambar macam perempuan tau sekarang. Tak tahu kenapa. Dulu dia tak macam tu pun. Tak tahu siapa ajar dia. Siapa ajar you? Ha? Zai. Ha? Zai. Siapa tu? Zai lah. Kelakar tau dia. Kelakar tau dia. Ambil gambar macam perempuan. Ambil gambar kofi je pun. We are going to... Kita dekat Urban Museum KL. Oh, ni kita dekat Urban Urmu Museum KL. So dekat sini pun quite nice. Dia punya fee untuk student RM5 and untuk like biasa adult punya RM10 and senior citizen tak tahu berapa. So that's all. Tapi this is better because this is sebab ni berbayar. So dia macam terjaga. Kalau dekat yang sana tu, I'm not sure. Dia macam tengah baiki or something like that. Tapi tadi kita orang dapat je masuk yang ilham tu, yang tika tu. Yang tika je lah. Yang lain tu tak dapat masuk. So that's why kita orang proceed untuk sini.
Okay, jom lah kita proceed naik ke atas lagi. Ini adalah tak tahu tak. Lebat gila hujan. Kita tahu dekat highway mana, tapi lebat gila hujan ni. Tapi yang peliknya, lori tu lah laju, kau tahu tak. Lepas tu yang lain tak reti-reti nak buka lampu kereta. Bukalah lampu, at least orang belakang dia boleh nampak. Ya Allah, yang takut. You okay tak? At least kalau you buka lampu kan, bolehlah tengok yang kereta kau, orang belakang boleh lah macam aware yang depan tu ada kereta. Sebab hujan lebat tak nampak. Ni orang tak buka lampu. Susah nak merisaukan. Dia tak tahulah video ni dengar ke tak. Kita orang dah undur balik dah. Kita orang dah settle semua. Dia lagi sampai dari rumah. Lepas ni tak tahulah nak singgah mana. Tapi tengoklah dulu macam mana. Ni pun dah pukul 5 right now. 5 suku. Tadi beli minum sabak semua makan untuk makan petang sambil bawa kereta bila hilang ngantuk kan. Itulah. Dia lebat weh.